Doket mano punco eh? Ha? Ini kau yang dikatakan tak simpan stok. Bila harga ni dah melambung, kau keluar balik stok lama tu, kau letak label baru, apa tu kau jual kepada pengguna. Macam tu. Ketika rakyat sibuk berebut mendapatkan beras tempatan yang semakin sukar diperolehi, kini itulah pula sebuah video seorang lelaki yang mempertikaikan tentang satu penipuan yang sedang berlaku demi mengaut keuntungan yang lebih tinggi. Menerusi video yang dikongsikan, lelaki ini mempersoalkan kemungkinan wujudnya unsur penipuan dalam penjualan beras di Malaysia. Ia sekaligus menjadi tanda tanya apakah benar pihak KPDNHEP telah menyiasat apa yang berlaku. Saya nak menanyo kepada KPDNKK, tak kisahlah mana-mana mentori kau, kenapa bondo Allah ni boleh jadi macam ni? Salah siapa? Kau tengok sendiri. Tadi dempi boleh boreh, boreh jati gul eh. Kau tengok boreh super special. Grade super import RM42, faham? Beras putih. Sekarang ni dan nak tahu, tak kisah kepada siapa-siapa mentori pun, ini apa pasal? Kenapa bondo Allah ni dipakai stiker? Macam ni. Super import. Tahu tak bondo ni dan tadi dah buka sebelahnya. Kau tengok. Asal eh super special tempatan RM26. Ini bondo Allah tu. Sekarang ni bondo ni jadi macam ni. Kenapa bondo ni boleh berlaku? Doket mana silap eh? Doket mana punco eh? Ini kau yang dikatakan tak simpan stok. Bila harga ni dah melambung, kau keluar balik stok lama tu, kau letak label baru, apa tu kau jual kepada pengguna. Macam tu. Bukan dia nak menipu, kau tengok ini permanent punya. Ini ah. Ni satu dah buat. Tadi dia dah buka dah, kau tengok apa jadi. Beras super special tempatan SST. Kau tengok sekarang jadi beras putih import. Kau tukar packaging ni kau pun ni baik. Mana pihak berwajib ni macam ni kau baik kojok? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini dah kira menipu dah ni. Daripada harga RM26, itu hari masuk harga RM26, boreh ni tak ada. Habis ngaban. Sekarang ni bila dah harga RM42, ada pula stok ni. Kau boleh main tanpa-tanpa je kan? Super import. Daripada tempatan, boleh jadi import. Ini macam eh, daripada RM26, kau jadikan nompet RM42. Wah, lain macam kau punya bisnes. Ini macam punya cara tuan. Bagus. Kan, lain kali buat lagi. Ambil boreh yang mana ada tempatan sini. Ha? Tukar label kepada boreh import. Bukan mangak-mangak. Ini bondo botol. Kesianlah rakyat. Bondo macam ni kau baik main-main. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Boreh tempatan. Boreh tempatan. Apa pasal tukar boreh import pula? Dan rasa kau jauh ni bukan kau dari runcit. Tak tahu mana datangnya. Takkanlah kau dari runcit tu. Ada masa pula nak buat label biru, label merah tu nak tampar satu-satu. Masalah boreh ni bercampur ni. Dan baru dapat boreh ni, kau tahu tak? Ini dah satu penipuan. Anayo kepada rakyat. Patutnya boleh boli tu hari RM26. Tunggu pula. Patutlah boreh hilang macam ni lah cara weh.